Kena lagi. One UL. Oh, kena lagi. Yes. Oh. Yeho. Amat kena pula. Gerut-gerut pula. Yeho. Tunjuk kan. Jod, Adit. Dah dapat, Jod. Ni seafood dia. Seafood dia mangkuk. Oh, kena, kena. Oh, wow. Oh. Kena. Oh. Kena. Yes. Allah lucut. Ada, ada, ada. Ada, ada. Lalu, lalu. Alamak, ni sikit, Adit. Tangguk, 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 tangguk. Putus pantai ni, aduh. Tangguk, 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 tangguk. Alamak. Mana? Ha. Huuu, alu-alu. Okay, ni dia. Yes, alu-alu, alu-alu. Oh, dah kena ni. Kena balik. Habis. Aduh. Okay. UL kena alu-alu. Kacang, kacang. Okay. Oh. Oh, kena. Oh, oh. Kena, kena, kena. Woo. Kena. Woo. Kena. Oh. Kena, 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 caru. Terpisit, terpisit. Yes. Caru kuda, ni dia. You are all set. Jod sana, Jod. Ni dia, cincaru. Burung mana tu? Ni masuk ikan bilis banyak. Nampak mana-mana je. Nampak.
kereta ni. Berapa lama? 10 second, 10 kali kiraan. Okey. Banyak burung. Kita makan lagi. Ada? Ada? Ui, dia tarik burung ni. Siapa? Kecut, Roy. Tu depan ni, depan mata. Depan mata boleh. Ya. Pemate boleh ya. Ya. Tua. Tak mau lagi. Depan mata boleh tak mau makan. Ni tu nampak. Tu. Boleh. Tak mau makan. Banyak bilis. Bilis banyak dia carun. Mana? Ha? Kat mana? Siapa punya? Mi. Kasi putus lah tadi tu besar sangat. Tarik. Tahan. Ha? Tak mau makan boleh tu. Tengah frenzy kan tu, banyak burung. Burung makan ikan bilis. Kena. Yes. Yes. Nah. Ni caru. Dia kuda. Caru. Ya, ni dia dah. Ni dia caru dia. Okay, ni dia caru. Dah rendah lama tu. Karang. Tarik. Wah, karang mana? Ya.
Yes. Kena. Caru lagi, caru, caru kuda. Jangan dah lama-lama. Detik tu. Mana ada orang main ane ABC? Tengok kru main ni je, sini je. Okey, kita daripada Tukung Perak tadi kita datang ke Pulau Sembilan. Hari ini kita cari apa ni, kurau senangin. Talang boleh ni. Tadi di Tukung Perak kita dapat sencaru 3 ekor. Hari ini kita tengok lah dekat sini apa yang nak makan. Ui, banyak ikan tu. Banyak ikan bawah. Bawa, bawa, bawa. Jangan tengok bawa. Bawa je, bawa. Sikit air di sini. Oh, kena. Woi. Woi. Bapak lu duduk barakuda. Besar barakuda tu. Woo. Besar barakuda nangkap apa? Dia tangkap banang. Target GT hujung tu, GT hujung batu. Yes, kena. Oh, on UL. Yes. Saya makan eh. Kalau saya tak makan, kompom naik. Apakah ikan dia ni? Ni kemungkinan talang ni. Oh. Oh. Jig 20 gram ingin pakai. Asyik sup by Lebar Mai. Power. Dengan bismillah. Dengan baca bismillahnya buat. Tak kayuh pun dia makan tadi.
Ah, lemak. Satu strike, satu tengah strike. Oh. Nasi, satu tengah strike. Oh. Ya. Ya, onsel. Sorry, Cot. Oh. Oh, dia. Dia menekan lagi. Wajar orai. Aku nak minum. Try kot. Tolong ambil ni. Tahu. Tahu, Cot. Dah naik. Oh. Lady fish. Lady fish. Ah. Talang, talang, talang. Talang. On UL. Oh, on UL. Dia. Ni dia tak. Mini power Royby dengan Dewa rod. Baru. Rod baru. First time turun dah kena ada lesen. Dia tu kita sini. Oh, kena. Kena. Oh, kena. Oh. Oh, kena. Tangguk, tangguk. Tangguk, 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 tangguk. Okey, kena belakang kena. Tolong, tolong, tolong. Relax, relax, relax. Tangguk, tangguk, tangguk. Jadi kan. Aduh, nak rakam dia pun jauh. Haa. Sini, sini. Oh. Cut. Alang, nanti sini sini. Oh. Ha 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 ha. Aduh. Alang. Oh. Kena kena. Oh. Oh. Yes. Nah. Yes. Yes. Nah. Tangguh, Rik, Rik. Kenapa, Rik? Oh, besar. Yes. Kerapu. On UL. Yes, kena on UL. Kerapu on UL.
kena lagi. On you earn. Yes. Yeah, anak jenak pula. Woohoo. On you earn. Kan tak besar lah dia, dah sem 300 gram ke jenah lah nak tanda. Yes, gerut-gerut pula. Yehoo, ni dia gerut-gerut pula. On UL ni mini power 500. Cut. Putus. Kena lagi. Kena lagi. On UL. Pulau 9. Rapu manis. Ini dia. Cuma kena taruh rambu-rambu sikit ni, pressure untuk main set UL lah. Kena lagi. Yes. Yes, kena lagi. Kena lagi. Teknik dia betul-betul pelan-pelan. Macam yo-yo kan. Kalau pas ni tak kan, dia boleh main slow, benda dia bawah. Duk dasar. Okay, kerapu manis lagi. Kerapu manis lagi. Nampak tu sikit. 40 gram kalau arus tak kuat boleh jejak lah dari 20 meter. Di sekitar pulau 9. Kita cari tempat yang tak dalam lah, agak antara 19 meter ke 20 meter. So kena cari air slow sikit nak main dia. Kita betul-betul bawah, dasar. Kena lagi. Yes. Kena lagi. Oops. Kena lagi. Kena lagi. Yes. Ini agak kasar sikit ni. Saya mungkin nak tanda lah. Nak tanda lah macam ni. Duit belakang tu kena. Turun balik. Yes. Nak tanda. Tanda jenak pula. Yeah, ini dia. Ini dia.
Okey. Agak frenzy sikit hari ni. Dia geruk-geruk dia. Okey. Dia kalau tak ni, turun balik. Jangan cepat angkat dia ni. Ha, dia kejar balik. Okey, cukup sudah hari ni untuk UL trip di Pulau Sembilan. Alhamdulillah ada hasil jenahak, kerapu, talang, airbag, macam-macam lah, campur-campur. Bolehlah untuk buat lauk di rumah. Alhamdulillah. So, kita nak balik sekarang ni sebab air akan surut lah. Tanam. Okay, next kita jumpa di trip akan datang di perairan Pulau Jarak pula. Kita main slow jigging heavy jig 250 gram di Pulau Jarak hari Sabtu.